Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sejahtera Salam reformasi Salam perjuangan Terima kasih kerana terus bersama dengan saya Terima kasih kerana terus menyokong channel ini Tuan-tuan Tolong share Tolong like Tolong subscribe Berita RCI tuan-tuan Royal Commission of Inquiry Sebagaimana saya sebut beberapa hari lepas um, Pada tahun 2018 Ini cerita batu putih lah Pada tahun 2018 Tun Mahathir masa itu tidak meneruskan. Okey, satu keputusan telah dibuat oleh Criminal Court, uh, Court of Justice eh uh, si Criminal Court of Justice, International Court of Justice, ICJ. International Court of Justice, ICJ telah memutuskan bahawa Malaysia kehilangan batu putih. Pada 2018-2019, Mahathir sebagai Perdana Menteri, beliau tidak meneruskan usaha untuk pursue ataupun untuk nak tarik balik kenyataan itu, maksudnya nak rayu keputusan tersebut. Okey kerana beliau mengatakan bahawa kesalahan batu putih ini terletak pada kerajaan negeri Johor. Arti kata lain pada Sultan Johor lah. So pada tahun ini bila Sultan Johor menjadi Perdana Menteri, eh menjadi Yang di-Pertuan Agong, maka yang yang di-Pertuan uh, Agong uh, apa orang kata Sultan Johor telah menitahkan supaya RCI Batu Putih diteruskan. So peguam Mahadir memberi nasihat supaya Mahadir pulaukan RCI Batu Putih. Dr. M mungkin pulaukan RCI Batu Putih. Mahathir Mohamad mungkin memulaukan Suruhanjaya Diraja RCI untuk menggaji pengendalian perkara berkaitan kes kedaulatan Batu Putih. Batuan Tengah dan Tuber Selatan jika ia terus diterajui oleh bekas Ketua Hakim Negara, Mohamad Raus Sharif. Peguam Mahathir Rafiq Rashid berkata dia tidak pilihan kecuali menasihatkan Mahathir untuk tidak menyertai RCI atas alasan Mat Raus mempunyai konflik kepentingan dalam kes itu. Sesuatu RCI itu sewajarnya dilihat bersih dan tidak memihak agar orang awam tidak akan mempersoalkan kewibawaan dapatan RCI tersebut. Namun, pelantikan Tun Mat, Tun Mat Raus uh, Syarif Sharif sebagai pengurusi RCI telah mewujudkan satu bahaya bias yang sebenar yang akan mencemarkan keseluruhan prosiding RCI. Kerajaan kemarin mengumumkan pelantikan Raus sebagai pengurusi RCI. RCI ditubuhkan bagi mengkaji isu berkaitan keputusan kerajaan pada Mei 2018 menarik balik dua permohonan semakan di International Court of Justice terhadap keputusan pada Mei 2008. Mahathir adalah Perdana Menteri pada ketika itu. Sementara itu, dalam kenyataan petang ini, Rafiq mengingatkan bahawa terdapat isu di antara Mahathir dan Raus pada tahun 2017 dan 2018. Katanya, pada 2017, Mahathir memfailkan semakan kehakiman di Mahkamah Tinggi bagi mencabar keabsahan pelantikan Raus sebagai hakim tambahan Mahkamah Pertuan atas alasan umur 66 tahun dari 6 bulan ketika itu. Pada Mei 2018 pula katanya Raus bertemu dengan Mahathir selaku Perdana Menteri untuk menyatakan hasratnya meletakkan jawatan Ketua Hakim Negara. Raus kemudian mengutus surat perletakan kepadanya di Pertuan Agong. Oleh sebab-sebab yang disebutkan di atas, atas nama keadilan bagi Mahathir, kami dengan rendah hati memohon agama Malaysia, Raja Malaysia menggantikan pengurusi RCI dengan orang yang tidak berkonflik dengan kepentingan itu aa, bagi maksud mencari, mencari kebenaran di sini. Sekiranya tidak, pihak kami tiada pilihan lain untuk agar kecuali menesahkan badai agar tidak menyertai RCI tersebut okey untuk makluman tuan-tuan juga tuan-tuan juga RCI tidak ada kuasa untuk uh, Sapina tidak ada kuasa untuk menahan tidak ada kuasa menjatuhkan hukum tidak ada kuasa untuk apa-apa sekalipun RCI adalah satu badan yang diwujudkan untuk melihat dan mengkaji serta memberikan dapatan eh, the findings kepada pihak-pihak berwajib sahaja Now, bila dipersoalkan tentang Raus sebab ada kepentingan konflik dengan Mahdi, bagi saya beginilah. Sebab Raus ni bukan the only one yang akan ada dalam RCI tersebut. Namun, bagi saya juga, kalau sekiranya nak memenuhi tuntutan tersebut, saya rasa tak apalah. Tukarlah pada orang lain. Tak ada isu pun. Cuma kalau sekiranya diteruskan sekalipun, sebab keputusan atau pendapatan itu bukan terdapat pada Raus seorang. Dan dia bukan orang yang menjatuhkan atau meletakkan hukum pun. Mereka di situ to gather evidence untuk mengumpulkan bukti-bukti, untuk mengumpulkan dokumen, untuk mengumpulkan apa uh, orang kata statement-statement yang ada. Itu sahaja tugas mereka. Mereka di situ bukan untuk menjatuhkan hukum dan mereka bukan di situ untuk sebagai hakim. Jadi saya rasa daripada segi konflik itu kalau betul nak digunakan alasan sajalah. Alasan saja. Tetapi tetapi kan eh, kalaulah untuk nak mengelakkan alasan itu pun digunakan tukar ajalah. Kan? Tukar sajalah. Itu tak ada jadi masalah sebenarnya. Alright. So, habis kat situ.